Saya melihatnya tindakan kerajaan Pakatan Rakyat Selangor campur tangan dalam isu pelantikan Dato' Kun Sri sebagai Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor ini adalah satu penghinaan terhadap institusi perkhidmatan awam negara. Malah tindakan Kerajaan Negeri Selangor itu saya lihat jelas mencabar kewibawaan Ketua Setiausaha Negara dan juga Suruhanjaya Perkhidmatan Awam dalam pelantikan pegawai tertinggi perkhidmatan negeri. Perkara ini berlaku yang pertama, yang Mohd Menteri Besar itu sendiri dia tidak memahami perlembagaan Negeri Selangor itu sendiri. Sebab itu kita lihat bahawa kerajaan apa ni, yang Kerajaan Negeri Selangor telah pun membentuk satu jawatan kuasa yang terdiri daripada tiga orang anggota pentadbir, orang-orang politik menjadi panel temuduga bagaimana ahli dari politik ini boleh menjadi panel panel temuduga kepada pegawai tertinggi kerajaan. Sedangkan dalam negara kita, kita mengamalkan konsep separation of power, eksekutif, judiciary dan juga legislature. Sebab itu sepatutnya kuasa-kuasa eksekutif yang telah pun jelas di yang termatuk dalam perlembagaan negeri mestilah diserahkan kepada eksekutif untuk untuk menguruskannya. Jadi apabila kenyataan yang dibuat oleh Menteri Besar bahawa beliau akan memanggil sidang Dewan Tergempak dengan dengan bercadang untuk meminda perlembagaan negeri untuk memulangkan balik kononnya kuasa pelantikan Setiausaha Kerajaan Negeri, Pegawai Undang-Undang dan juga Pegawai Kewangan Negeri ini kepada Menteri Besar dan juga Sultan. Ini menunjukkan bahawa secara jelas bahawa Menteri Besar mengiktiraf dan mengakui bahawa perlembagaan yang ada sekarang ini ialah perlembagaan yang sah, undang-undang yang sah dan pelantikan yang dibuat terhadap Dato' Kun Sri sebagai SUK ialah merupakan satu pelantikan yang dibuat mengikut perlembagaan yang sedia ada. Jadi kalau Kerajaan Negeri Selangor tidak mahu memberi pengiktirafan kepada pelantikan SUK ini, menunjukkan bahawa Menteri Besar sendiri, Kerajaan Negeri sendiri tidak mahu mengiktiraf, tidak mahu menghormati perlembagaan negeri yang sedia ada. Bayangkan kalau dah Menteri Besar, Pentadbir Kerajaan Negeri sendiri tidak mahu menghormati perlembagaan negeri yang sedia ada, bagaimana mereka nak mentadbir Kerajaan Negeri Selangor? Kerana Kerajaan Negeri Selangor, Menteri Besar dia kena ingat bahawa nobody above the law. Sekarang ni seolah-olah macam Menteri Besar ni dia lebih tinggi daripada perlembagaan negeri Selangor itu sendiri, sehingga kan dia tidak memberi pengiktirafan kepada Dato' Kun Sri, bermakna dia sendiri tidak mahu menghormati, tidak mahu menjunjung perlembagaan negeri yang sedia ada. Jadi soal dia nak pindah perlembagaan itu soal kedua. Dia nak pindah, dia pindah lah. Itu kemudian. Tapi sementara nak pindah perlembagaan yang baru ni, perlembagaan yang sedia ada masih lagi sah, masih lagi valid dan mestilah dihormati oleh semua pihak termasuklah Menteri Besar. Jadi bila dia tidak memberi pengiktirafan ini, bagi saya dia telah menghina dan juga cuba campur tangan kuasa-kuasa lain. Jadi ini dan juga apabila beliau melantik panel temuduga, sekali lagi saya lihat Menteri Besar Kerajaan Negeri Selangor dia tak faham perlembagaan. Apa yang mereka buat ialah satu tindakan ultra vires daripada segi undang-undang, kuasa yang tak ada pada dia. Dia tak ada kuasa untuk melantik SUK ini. Mengapa dia mesti lantik pula panel jawatan kuasa? Kalau nak lantik panel jawatan kuasa sekalipun, dia kena bincang dengan SPA. SPA dah ada. Dah ada dia punya panel temuduga dia, yang terdiri daripada mereka-mereka yang berpengalaman dari segi pentadbiran negara. Bukannya ahli-ahli politik yang baru 2-3 hari jadi esko, jadi menteri, jadi wakil rakyat. Mereka mungkin tidak faham seluk beluk dan juga kuasa-kuasa pejabat awam.
Kerana itu, dengan melantiknya jawatankuasa, tiga orang jawatankuasa sebagai panel temuduga SUK ini, sekali lagi saya nak beritahu bahawa kerajaan negeri Selangor, Menteri Besar tak faham perlembagaan dan tindakan mereka merupakan tindakan yang ultra vires, tidak sah. Sepatutnya kalau tubuh temuduga, kalau lah perlu pun tubuhkan panel temuduga ini, bukannya kerajaan negeri, tapi ialah SPA yang diberikan kuasa di bawah perlembagaan. Yang kedua, saya lihat apabila pengumuman yang dibuat oleh kerajaan negeri Selangor kata nak panggil sidang tergempar, nak meminda perlembagaan, sekali lagi saya lihat bahawa kerajaan negeri Selangor mengambil tindakan bukan mengikut akal fikiran yang waras, bukan secara rasional, tetapi mengikut tindakan secara emosi. Emosi, saya tak tahu siapa penasihat dia ni. Sama ada DAP ke, yang ramai lawyer ke ni, yang jadi penasihat kepada Menteri Besar. Kerana dengan pengumuman yang dibuat, dengan begitu megah kata nak pindah perlembagaan, menunjukkan bahawa kerajaan negeri Selangor ni dah gila kuasa. Dia terlupa. Mungkin dia terlupa ataupun dia ingat bila dia mentadbir ni, dia mempunyai mandat yang sepenuhnya daripada rakyat. Kerana nak memilih perlembagaan negeri Selangor, dia memerlukan sokongan 2/3 daripada ahli dewan. Ahli dewan orang negeri Selangor hari ini ada 56 orang. Daripada 56 orang, 35 orang daripada PKR, 21 orang daripada Barisan Nasional. Ini kalau dia nak perlukan 2/3, ini bermakna dia nak memerlukan 37 orang minimum. Mana nak cari lagi 2 orang? Adakah dia beranggapan bahawa wakil rakyat Barisan Nasional akan memberikan sokongan kepada pindaan perlembagaan? Jawabnya, saya lihat bahawa Barisan Nasional tak perlu memberi sokongan dan juga tak perlu mengadakan sidang tergempar nak pindah perlembagaan semata-mata di atas satu isu yang tidak difahami sendiri oleh kerajaan negeri. Kerana bagi Barisan Nasional, kuah cara dan juga sistem yang kita telah amalkan sejak tahun 1993 ini dah tak ada masalah, berjalan dengan begitu baik, lancar. Dan kalau kata, kalau dia nak tarik, kata kononnya nak beri kuasa, nak bagi kuasa kepada Menteri Besar dan juga Sultan, sebenarnya daripada apa yang berlaku selama ini pun, setiap pelantikan seusaha kerajaan negeri, kerajaan pusat ataupun SPA ataupun KSM sudah pasti akan mendapat perkenan Sultan terlebih dahulu. Ini berlaku, dah menjadi amalan, sehingga termasuklah juga pelantikan Datuk Guru Surin telah mendapat persetujuan dan perkenan daripada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor yang merupakan kuta yang ada kuasa eksekutif di dalam negeri Selangor. Hanya dia tak maklumkan kepada Menteri Besar. Untuk apa nak maklum kepada Menteri Besar? Kerana Menteri Besar pun tak faham perlembagaan. Menteri Besar pula dia pula pandai-pandai pula lebih pula nak ada jatuh kuasa, nak pergi temuduga orang yang tertentu. Ini bukan kerja kerja Menteri Besar. Ini ialah kerja SPA. Jadi kalau soal dia konon nak pindah perlembagaan, nak kaitkan, nak bagi kuasa kepada Sultan, itu sekali lagi dia cuba nak mengkaburkan mata rakyat dengan nak drag Sultan, seolah-olah kalau nanti kalau Barisan Nasional tak sokong pindahan perlembagaan ni, macam kita tak sokong beri kuasa kepada Sultan. Itu cara dia. Tapi sebenarnya tak betul. Sebab selama ini apa yang kita buat Barisan Nasional ataupun apa ni SPA tidak pernah membelakangkan Sultan. Mendapat konsen daripada Sultan, perkenan daripada Sultan, barulah KSM boleh umum. Jadi bagi kita lihat bahawa isu pelantikan SUK ini ialah isu politik yang tak perlu melibatkan Barisan Nasional. Barisan Nasional tak perlu dibabitkan, tak perlu nak beri sokongan dengan cadangan emosi daripada kerajaan negeri Selangor, daripada Menteri Besar. Soalnya hari ini ialah kerajaan negeri Selangor, saya lihat mereka memberi pengiktirafan bahawa sistem pelantikan itu dah betul, sistemnya dah betul. Hanya yang dia tak bersetuju ialah orangnya, tubuh badan Datuk Guru Surin itu yang dia tak setuju. Sebab itu Sultan tanya kepada Menteri Besar, mengapa tak mau terima Guru Surin, apa salah Guru Surin? Menteri Besar tak boleh jawab. Kerana semana yang dinyatakan oleh Datuk Guru Surin dalam kenyataan dalam TV malam semalam, bahawa
ada pihak-pihak pembangkang termasuk DAP melihat Datuk Guru Seri sebagai perkauman, sebagai resis. Kerana sebagai pengarah Islam, pengarah Jabatan Agama Islam, sudah tentulah beliau menjalankan tugas dengan tegas mengikut peraturan-peraturan dan undang-undang yang sedia ada. Jadi, kali sama, dia mestilah marah dengan Datuk Guru Seri. Itu sebab dia bantai Datuk Guru Seri ini habis-habisan kerana dia salah seorang yang dia ambil tenaga oleh Datuk Guru Seri di mana dia tidak dibenarkan lagi memberi ceramah agama di Negeri Selangor. Sebab kata Datuk Skrin, Datuk Skrin dan Datuk Kusrin kata daripada 2,000 orang yang diberitahu dia, hanya Khalid Samad saja seorang yang ditarik toliah itu. Mestilah ada sebab. Jadi Khalid Samad dia marah sebab dia ditarik toliah. Yang menarik toliah ni pula ialah Jaiz di bawah pimpinan Kusrin. Sebab itu dia marah. DAP tentulah marah. Sebab isu orang bukan Islam masuk surau, masuk masjid yang dia juga membuat beberapa kenyataan mengikut peraturan-peraturan yang sedia ada. Jadi orang DAP dia tak apa hati. Jadi sekarang ini yang saya lihat yang berpolitik di belakang ini adalah DAP. Menteri besar ni jadi kuda tunggangan ya. Dia jadi kuda tunggangan hanya jadi macam kabur cucuk hidung, ikut apa juga yang DAP cakap sehingga kan dia lupa bahawa perlembagaan Negeri Selangor adalah mengatasi daripada yang lain. Dan juga saya nak beritahu bahawa Sultan telah pun bersetuju. Kalau Sultan dah bersetuju, Sultan telah pun dimaklumkan apa kuasa hak Menteri Besar nak mempertikaikan persetujuan Sultan. Bagi saya, siapa juga yang mempertikaikan yang tidak akur kepada titah Sultan, pertikaian Sultan ini merupakan rakyat yang neraka kepada Sultan. Bayangkan kalau Menteri Besar pun dah mula deraka, dah tak dengar nasihat dan juga pandangan daripada Sultan, bagaimana dia nak mentadbir Negeri Selangor. Jadi artinya sekarang ini kerajaan Negeri Selangor dia yang berpolitik, bukannya berisana sana. Dia yang berpolitik menjadikan isu SUK ini supaya apa ni, dia nak dapat menutup kelemahan pentadbiran dia yang ada, dasar-dasar dia yang ada yang cacang berbah. Semua dasar tak betul, sampai situ Malaysia pun tak betul. Macam-macam lah, ada 30 kes-kes yang kita lihat yang ditakbirkan dengan secara tidak telus. Dan hari ini apabila rakyat sudah mula sedar pembohongan yang mereka buat, mereka create satu lagi cerita supaya seolah-olah rakyat bersimpati dengan kerajaan Negeri Selangor, dengan Menteri Besar, seolah-olah kita ketepikan mereka. Tapi saya nak tegaskan sekali bahawa apa yang dibuat ialah mengikut undang-undang, mengikut perlembagaan, dan ini diakui oleh Menteri Besar sendiri. Sebab itulah dia nak pindah perlembagaan. Dan saya nak tegaskan lagi bahawa pindahan perlembagaan itu belum tentu lagi boleh lulus ke tak boleh lulus. Tapi yang dah ada ni mesti dijunjung, mesti dihormati. Jadi saya nak tegaskan sekali bahawa bagi kita Perisian Nasional, oleh kerana ada personal dengan antara Menteri Besar, antara DAP dengan Kusrin, kerana tubuh badan seorang, mengapa pula nak diheret bersama ahli-ahli dewan yang lain? Mengapa mesti nak ada persidangan tergempar, nak pindah perlembagaan? Hanya semata-mata bukan kerana sistem yang tak betul, bukan perlembagaan yang tidak betul, tetapi hanya dendam kesumat dan ketidaksetujuan di antara peribadi Menteri Besar PAS DAP dengan Datuk Kusrin yang telah membuktikan bahawa sewaktu beliau menjadi pengarah Jabatan Agama Islam Negeri Selangor, beliau telah dapat menjalankan tugas dengan baik, dengan dapat menegakkan keadilan, dan juga jelas bahawa pihak-pihak pembangkang tak kurang berjaya untuk menggunakan institusi masjid surau sebagai platform mereka untuk berpolitik. Ini sebenarnya yang mereka tak puas hati, mereka tak bersetuju dengan Datuk Kusrin, bukannya dia tak bersetuju dengan sistem yang sedia ada. Jadi saya harap rakyat Negeri Selangor dapat buka mata, rakyat Malaysia dapat buka mata. Kalau ini perangai pembangkang bahawa mereka hanya fikir apa yang mereka buat saja betul, orang yang buat semua tak betul, maka WMA perlembagaan pun tak betul,
Maka kalaulah macam ini cara mereka mentadbir negeri, mentadbir negara, saya bimbang negara kita akan menuju kehancuran.